Oke, kita mulakan surah Az-Zuhruf. Mulai daripada ayat 29. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bahkan mata tu telah aku beri kesenangan. Haulai kepada orang-orang ini. Wa aba'ahum dan bapa-bapa mereka. Hatta sehingga Ja'ahum telah datang ia kepada mereka al-haqqu oleh kebenaran wa rasulun dan rasul mubin yang terang. Baik, semak semula. Bal matta'tu haula'i. Bahkan telah aku beri kesenangan kepada orang-orang ini. Wa aba'ahum dan bapa-bapa mereka. Hatta sehingga Ja'ahum telah datang ia kepada mereka al-haqqu oleh kebenaran. Wa rasulun mubin dan rasul yang terang. Apa maksudnya? Maksudnya Allah SWT telah memberi kesenangan kepada orang-orang ini, iaitu orang musyrikin dan bapa-bapa mereka, yang mana Allah tidak menurunkan azab atau tidak menyegerakan azab buat mereka, sehingga telah datang kepada mereka al-haq, kebenaran. Kebenaran ini yang dimaksudkan ialah Al-Quran, yang mana sehingga datang Al-Quran kepada mereka. Wa rasulun mubin dan rasul yang nyata atau yang terang. Maksudnya kedatangan rasul menerangkan apa-apa yang terkandung pada wahyu Allah itu. Jadi kedatangan rasul adalah memberi penjelasan mengenai tentang hukum-hukum syariat yang telah diamanahkan oleh Allah kepada rasulnya, iaitu Nabi SAW. Itu maksud daripada ayat ini. Maknanya sebelum datang rasul, sebelum datang Quran, mereka adalah kaum atau umat yang telah diberi kesenangan, dan juga bapa-bapa mereka. Dengan kesenangan, kemewahan yang diberikan itu, mereka menolak kebenaran, iaitu Al-Quran. Mereka menolak Rasul yang mulia. Itu apa akan jadi kepada kaum ini atau umat ini. Baik, kita sambung. Walamma, ayat yang ke-30. Walamma dan manakala Ja'ahum telah datang ia kepada mereka al-haqqu oleh kebenaran qalu telah berkata mereka haza ini sihir wa inna dan sesungguhnya kami bihi dengannya kafirun orang-orang yang kafir. Semak semula
Walamma ja'ahumul haqqu, dan manakala telah datang ia kepada mereka oleh kebenaran. Tadi yang ditafsirkan kebenaran itu ialah Al-Quran. Ya, bila dah datang Al-Quran kepada mereka, orang-orang musyrikin Mekah masa itu, qalu, telah berkata mereka, haza sihrun, ini sihir. Dituduhnya Al-Quran yang dibaca oleh Rasul SAW, dia kata sihir. Ya? Jadi dikatakan bahawa Quran itu sihir. Jadi orang-orang yang jadi pengikut kepada Rasul dituduhnya mereka dah kena sihir Muhammad. Macam tu bahasa mereka. Wa inna bihi kafirun, dan sesungguhnya kami dengannya, dengan Al-Quran itu, ya, kafirun, orang-orang yang kafir. Orang kafir ni mana tak percaya. Kami, ya, tidak percaya dengannya, ya, dengan kebenaran itu atau dengan Quran itu. Ini sikap orang-orang musyrikin menolak Al-Quran ketika itu. Ya. Baik. Kita jumpa di sini perkataan kafirun, ya. Kafirun ni adalah isim fa'il jamak. Jadi kalau isim fa'il, ya, bentuk begini, kafirun, kadang kita jumpa isim fa'il ni bentuk mim. Macam muslimun, mukminun, bentuk mim pangkalnya. Tapi kalau di awal macam ni atau di pangkal macam ni berbentuk baris panjang, ka, macam tu, ya, itu maknanya isim fa'il daripada sulasi mujarrad, daripada 3 huruf. Ya, 3 hurufnya ialah kafara. Ya. Kafara mudhari'nya apa? Ya, yakfuru. Ya. Kafara yakfuru. Ya. Amarnya apa? Kalau yakfuru, ya, ukfur. Ya, nahinya la takfur. La takfur. Isim fa'il, ini isim fa'ilnya kafirun. Kafirun, ya. Waw nun tu tanda jamak. Tinggalkan waw nun tu, kita buat mufrad, ra 2 depan run. Jadi bunyinya kafirun. Mana seorang yang kafir. Kalau ya isim maf'ulnya setimbang dengan maf'ulun. Jadi kalau isim maf'ul daripada kafirun, kita kena bunyikan makfurun. Ya, makfurun. Ya. Madinya apa? Kafara. Mudhari'nya yakfuru. Amarnya ukfur. Nahi la takfur. Isim fa'il kafirun. Kafirun isim maf'ul makfurun. Makfurun. Itu khas untuk sulasi mujarrad. Mana untuk 3 huruf, ya. Untuk 3 huruf isim fa'ilnya bunyi kafirun, isim maf'ulnya bunyinya makfurun, ya. Baik, kita sambung lagi ayat yang ke-31. Wa qalu, dan telah berkata mereka. Wa qalu, dan telah berkata mereka. Laulah, kenapa tidak? Kenapa tidak? Nuzzila, telah diturunkan ia. Hazal Quran, akan Al-Quran ini. Akan Al-Quran ini. Ala, atas. Rajulin, orang lelaki. Minal qaryataini, daripada 2 negeri.
azim yang besar. Baik, saya masuk mula ya. Wa qalu, dan telah berkata mereka, laulah, kenapa tidak, nuzila hazal Quran, telah diturunkan ia akan Al-Quran ini, ala rajulin, atas ya orang lelaki, minal qaryataini, daripada ya dua negeri, ya, azim ya yang besar, ya. Dua negeri yang besar, ya. Maknanya ya mengikut ya keterangannya, ya dua negeri yang besar yang dimaksudkan ialah ya Mekah ya dan Taif, ya. Kalau di Mekah katanya, iaitu kenapa tak diturunkan kepada orang besar Mekah, ya. Kata azim ni juga disebut ala rajulin azimin, ya, ala rajulin, tanwin tu azimin, maknanya atas ya lelaki yang besar, minal qaryataini, daripada dua negeri. Jadinya kita bahasakan begini, kenapa tak diturunkan ya Al-Quran ini kepada dua pembesar negeri ini, dua pembesar negeri ini, dua negeri ini. Mana pembesar di Mekah namanya Al-Walid bin Mughirah, pembesar yang di Mekah. Pembesar yang di Taif tu namanya ialah Urwah ya bin Mas'ud, ya, Urwah bin Mas'ud. Kenapa Quran ini tak diturunkan kepada dua pembesar ini? Jadi kalau kita baca kadang dua negeri yang besar, min qaryatil azimin, ya, sebenarnya azimin ni balik kepada rajulin, ala rajulin azimin minal qaryataini, dua lelaki yang besar, ya, atas lelaki yang besar, atau kita katakan pembesar, ya, pembesar negeri, dua negeri, pembesar dua negeri, bahasa dia macam tu, pembesar dua negeri, ya. Yang di Mekah tu masa itu namanya Al-Walid bin Mughirah, yang di ya Taif ni katanya Urwah bin Mas'ud. Jadi mereka persoalkan, kenapa diturunkan kepada Muhammad? Muhammad bukan orang besar, ya. Muhammad bukan pembesar negeri. Kenapa tak diturunkan kepada pembesar negeri? Dipersoalkan macam tu, ya. Kenapa diturunkan kepada Muhammad? Tengok mereka memperlekehkan ya Al-Quran ini. Kerana apa? Diturunkan kepada seorang ya pengembala kambing, iaitu Nabi SAW maksudnya, ya. Baik. Perkataan nuzila di sini ialah ya majhul, fi'il madhi majhul, ya. Kalau kita jadikan fi'il ma'rufnya, bunyikan atas, ya, bariskan atas, nazzala, ya. Nazzala, itu maknanya berbaris atas lah, nazzala fi'il ya madinya. Ini 4 huruf ya, rubai ya, nazzala ni 4 huruf, nazzala. Mudhari'nya yunazzilu, ya. Nazzala yunazzilu. Ini macam mana fi'il amarnya? Ya, fi'il amarnya nazzil. Nazzil fi'il amarnya. Nazzala yunazzilu, amarnya nazzil. Fi'il nahinya
La tunazzil. Ya, la tunazzil. Itu fi'il nahi. Ya. Kalau 4 huruf, nak jadikan isim fa'il, kita guna mim. Kalau 3 huruf, kita guna harakat panjang. Macam kafirun tadi. Tapi kalau 4 huruf, kita guna mim. Letaklah mim pangkal. Ya, yunazzilu bil mudhari' itu tukar kepada mim. Munazzilun. Tukar mim. Munazzilun. Mana yang menurunkan. Kalau isim maf'ul, tukarkan baris bawah ke atas. Munazzi, munazza. Munazzalun. Ya. Munazzi jadi apa? Munazza. Munazzalun. Macam tu. Ya. Munazzilun. Munazzalun. Macam tu. Ya. Baik. Kemudian kita sambung lagi ya. Ayat yang ke-32. Ahum, ya, adakah mereka? Adakah mereka yaksimuna, mereka bagikan. Mereka membagi-bagikan rahmat Rabbika Tuhan engkau. Nahnu, kami, qasamna, telah membagikan kami, bainahum, di antara mereka, ma'isyatahum, akan penghidupan mereka, fil hayatid dunya, dalam kehidupan dunia. Wa rafa'na, dan telah kami tinggikan ba'dahum, akan sebagian mereka, fauqa ba'din, atas sebahagian, darajatin, beberapa darjat. Liyattahiza, supaya ia menjadikan ba'duhum, oleh sebahagian mereka, ba'dan, akan sebahagian, sukhriya, kemudahan. Wa rahmatu, dan rahmat Rabbika Tuhan engkau. Khairun, lebih baik, mimma, daripada apa yang, yajma'un, mereka kumpulkan.
Baik, saya masuk mula ya. Ahum. Nah, itu ayat 32. Ahum, adakah mereka yaksimuna rahmata rabbika? Mereka membagi-bagikan rahmat Tuhan engkau. Ya, rahmat di sini yang dimasukkan rahmat di sini ialah ya pangkat kenabian. Adakah mereka yang memberi pangkat-pangkat kenabian? Ya, adakah orang-orang musyrikin ini ya yang memberikan kedudukan atau pangkat-pangkat kenabian ini? Ya, maksudnya macam tu. Nahnu, kami kata Allah, qasamna bainahum, telah kami bagikan atau telah membagikan kami bainahum, di antara mereka, ma'isyatahu, akan penghidupan mereka fid dunia, dalam kehidupan dunia. Allah yang membagikan atau yang membagi-bagikan ya, tahap atau taraf kehidupan mereka di dunia. Allah jadikan sebagian mereka ghaniyan, kaya. Allah jadikan sebagian mereka fakiran, fakir. Ya. Warafana ba'dahum fawqa ba'din, dan telah kami tinggikan sebagian mereka atas sebahagian darajatin, ya, beberapa darjat. Nah, di situlah Allah angkat atau tinggikan sebagian mereka kepada yang lain, sebagian itu ya beberapa ya darjat. Ya. Itu dikatakan ada fakir, ada miskin, ada kaya, ada miskin, ada fakir ya. Liyattahiza, supaya ya, liyattahiza, supaya ia ambil atau ia jadikan ba'duhum, oleh sebahagian mereka, ba'don, akan sebahagian, suhriya, kemudahan. Maknanya ada ya yang kaya, ada yang fakir ya. Apa tujuannya? Ya, supaya mereka ya mengambil sebahagian mereka jadikan satu kemudahan. Manusia kaya itu ya memerlukan tenaga daripada orang-orang miskin. Jadi orang-orang miskin ini menjadi buruh, ya bekerja ya untuk ya mendapatkan ya nafkah mereka ya daripada orang-orang kaya. Jadi tujuannya ya Allah jadikan darjat begitu supaya ya jadi kemudahan untuk memudahkan beramal. Mana beramal ini ya untuk mendapatkan ya upah dan sebagainya ya. Itu tujuannya. Bayangkanlah kalau seandainya semua orang kaya ya, semua orang kaya dia tak nak bekerja lagi. Ya, jadi sesuatu yang kita nak buat sesuatu ya, tak ada orang nak bekerja. Apa kerosakan rumah kita, kenderaan kita, jalan kita, tak ada siapa nak buat. Semua orang dah kaya, dia tak nak buat. Nah, apa jadi? Sebab itu Allah jadikan darjat ini. Ya. Kalau tak ada darjat ini, ya, semua orang kaya susahlah. Ya. Jadi ada yang miskin. Tujuannya tadi itu adanya buruh-buruh ya yang boleh bekerja, yang boleh ya memperbaiki ya rumah kita, kenderaan kita, jalan-jalan dan sebagainya. Itu tujuannya Allah jadikan darajat ya, ada darjat. Kemudian warahmatu rabbika khairum mimma yajmaun, dan rahmat Tuhan engkau itu lebih baik daripada apa yang mereka kumpulkan. Akhirnya ya segala ya harta yang ditimbunkan di bumi tidak ada artinya kalau kita sudah terlantar. Pada masa itu barulah kita ingat ya rahmat Tuhan engkau itu lebih baik daripada apa yang kita kumpulkan di dunia. Mana apa yang rahmat Tuhan yang Tuhan berikan kepada kita ya, itu adalah lebih baik. Mana amal soleh contohnya yang kita tinggalkan, itu adalah lebih baik daripada timbunan harta yang ada di dunia apabila kita sudah terlantar. Kalau belum terlantar, semua ini tidak teringatlah.
Bila dah terlantar baru kita teringat bahawa ya amal soleh itu yang kita tinggalkan itu adalah lebih baik daripada apa yang kita timbunkan di dunia. Ya. Baik, di sini kita jumpa perkataan yaksimuna. Yaksimuna ni ialah mudhari. Jadi kalau kita nak buat fi'il amar daripada yaksimuna, ya, kita buang dulu jamak dia. Wanun tu buanglah. Wanun kita buang, bunyikan yaksimu saja. Wanun buang. Jadi matikan mim. Jadi sim. Okey. Bila sim kita dah dapat hujung, tinggal awalnya, pangkalnya. Pangkalnya nak bunyikan apa? Kalau dah sim. Ya. Bunyikan bawahlah iksim. Apa? Iksim. Dah jadilah fi'il amar. Ya. Sim iksim. Ya, jadilah fi'il amar. Kalau fi'il nahinya, ya. La taksim. La taksim. Ya, baik. Kalau madinya, ya sudah tentu dia sulasi mujarrad 3 huruf. Sebab awalnya mula dengan atas. Jadi menunjukkan dia 3 huruf. Kalau 4 huruf, dia mula dengan dhammah. Dengan baris depan. Ya. Ini menunjukkan dia 3 huruf. Jadi fi'il madinya qasama. Ya. Qaf, sin, mim, qasama. Mudhari'nya yaksimu. Madinya apa? Qasama. Mudhari'nya yaksimu. Amarnya apa? Iksim. Nahinya la taksim. Iksim la taksim. Isim fa'ilnya 3 huruf. 3 huruf. Itu 4 huruf ada mim. Isim fa'il. Qasimun. Panjangkan qa tu. Qasimun. Qasimun. Isim maf'ulnya maf'ulun. Timbang maf'ulun. Maksumun. Ya. Maksumun. Ya. Baik, ulang semula. Madi apa? Qasama. Mudhari yaksimu. Amar iksim. Nahi la taksim. Isim fa'il qasimun. Isim maf'ul maksumun. Di situ kita dapat, ya. Nak tahu fi'il madi qasama, tengok depannya. Nahnu qasamna. Tu qasamna, buang na, bariskanlah atas qasama. Itu madi dia. Ya, qasama. Mudhari'nya yaksimu. Okey, dalam ayat ni juga kita jumpa perkataan yang 3 huruf, rafa'ah. Rafa'na. Rafa'na tu, ya. Buang na, jadikan dia baris atas, ain tu, rafa'ah. Rafa'ah mudhari'nya yarfa'u. Yarfa'u. Agaknya apa fi'il amar dia? Irfa'. Sebab fa'u matikan. Fa'u fa'. Fa'u tu matikan jadi fa'. Jadi awalnya bunyikan bawah irfa'. Ya. Rafa'a lagi. Yarfa'u. Irfa'. Nahi. La tarfa'. La tarfa'. Ya. Rafa'a yarfa'u irfa'. La tarfa'. Kalau isim fa'ilnya ro panjang, kemudian bawah kedua bunyikan bawah, rofi. Rofi'un. Isim maf'ul marfu'un. Yang kita sebut hukum marfu, itulah marfu'un. Isim maf'ul. Ya.
Di sini dengan makna kosmon, makna bagi. Masdarnya kosmon, ya, bagi. Ya. Ya. Di sini balik kepada madi tadi, iaitu rafa'a, ya. Rafa'a mudhari yarfa'u, amarnya irfa, nahi la tarfa, isim fa'il rafi'un, isim maf'ul marfu'un. Ya. Apanya tu? Maf'ul waw tengah. Marfu. Tengah. Marfu fu atau ada waw. Marfu fa waw. Ya. Ain dua depan. On. Marfu'un. Ingat wazan maf'ulun. Maf'ulun. Ya. Mim fa ain waw lam. Dan kita jumpa lagi perkataan yang akhir ayat yajma'una. Yajma'una itu mudhari. Kita buanglah waw nun tu tanda jamak, tinggal yajma'u. Waw nun tu tanda jamak, ya, tinggalkan yajma'u. Kalau fi'il amar, kita matikan mim dengan ain tu. Mim dengan ain mati, bunyi ma. Ma. Jadi awalnya ijma. Bunyikan bawah. Ijma. Ya tu jangan bunyikan sebab ya tu yang mudhari. Jadi tak payah bunyikan ya tu. Jadi ijma. Ya. Di situ dah nampak fi'il amar. Ya, yajma'u amarnya ijma. Nahinya la tajma. La tajma. Fi'il madinya jama'a. Jama'a mudhari yajma'u amar ijma nahi la tajma. Isim fa'il jami'un. Jami'un. Isim maf'ul majmu'un. Majmu'un. Ya. Baik, dalam segi makna betul atau tidak? Yajma'u tadi maknanya ialah ya kumpul. Ya, kumpul, mereka kumpulkan. Jadi bahasa asasnya ialah kumpul. Kalau jamaah telah kumpul yajma'u ia kumpul. Ia kumpulkan pun bolehlah, ia kumpulkan. Kalau amar, kumpulkanlah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau kumpulkan. Isim fa'il yang mengumpulkan. Isim maf'ul yang dikumpulkan. Baik, ayat yang ke-33, walaulah dan kenapa tidak. Dan jikalau tidak, ya. Dan jikalau tidak tak sesuai. Dan jikalau tidak sesuai. Dan jikalau tidak bahawa yakuna ia ada. Anas manusia. Ummatan wahidatan. Umat yang satu.
La ja'alna, nescaya telah kami jadikan. Nescaya telah kami jadikan liman bagi orang yang yakfuru, ia kufur, bir-Rahman, dengan Tuhan Ar-Rahman. Li buyutihim, bagi rumah-rumah mereka, sukufan, bumbung-bumbung, min fiddah, daripada perak, wa ma'arij, dan tangga-tangga, alaiha, atasnya, yazharun, di sini makna mereka naik. Semak semula. Walaula an yakunan nasu ummatan wahidatan. Dan jikalau tidak bahawa ia ada manusia, umat yang satu. La ja'alna liman yakfuru. Nescaya telah kami jadikan bagi orang yang ia kufur bir-Rahman, dengan Tuhan Ar-Rahman. Li buyutihim, bagi rumah-rumah mereka, sukufan min fiddah, bumbung-bumbung daripada perak, wa ma'arij, dan tangga-tangga, alaiha, atasnya, yazharun, ya mereka naik. Ya, maksudnya walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan. Dan jikalau tidak bahawa adalah manusia umat yang satu. Maksudnya, sekiranya bukan kerana hendak menghindari manusia menjadi umat yang satu, ia menjadi satu, ya, dalam kekafiran. Contohnya, ya, nescaya ia telah kami jadikan, ya, nescaya Allah akan jadikan bagi orang yang ia kufur kepada Tuhan yang Rahman, terdiri daripada rumah, ya, dia punya atap-atap mereka, ya, daripada fiddah, perak, wa ma'arij alaiha, dan ada tangga-tangga ke atasnya, yazharun, ya, mereka naik. Maksudnya wa ma'arija ni, ya, maknanya ialah watu ataf, artinya dan juga tangga-tangganya daripada perak, yang mana mereka akan naik daripada tangga-tangga itu yang yang diperbuat daripada perak, yang mereka akan naik daripada tangga-tangga itu, ya. Ini, ya, maksud yang dikatakan bahawa kalaulah manusia ni jadi umat yang satu, ya, umat satu di sini, satu dalam kekufuran, satu dalam kekufuran. Nescaya orang-orang kafir ni rumahnya daripada emas, bumbungnya dia di sini tidak semua emas, bumbung rumahnya
berbumbungkan perak, bertanggakan perak, yang mana mereka akan naik. Ya. Maknanya ya, sudah tentulah itulah ya kehendak mereka. Kehendak mereka yang cintakan dunia. Ya, mereka akan berkehendakkan demikian. Dia ada sambungannya lagi nanti ya. Kita semak dulu tata bahasa dia. Kita tengok pada kedudukan yang kita jumpa di sini. Ya, la ja'alna, lam tu lam jawab ya kepada laula ya. Sebab itu lam tu makna nescaya. Ya, kemudian kita jumpa lam lagi, jadi buyuti, lam tu lam jar, lam huruf jar ya. Baik, kita ambil dulu la ja'alna. Ja'alna ni fi'il madi. Buang na, ya, bariskan atas lam tu ja'ala. Ja'ala mudhari'nya yaj'alu. Yaj'alu. Kalau yaj'alu, amarnya apa? Yaj'alu. Ij'al. Nahi dia la taj'al. Ij'al la taj'al. Ya. Agak-agak isim fa'ilnya macam mana? Isim fa'ilnya 3 huruf ni. Ja'ilun. Ja'ilun. Isim maf'ulnya maj'ulun. Ingatkan wazan maf'ulun ya. Maf'ulun. Jadi maj'ulun. Ya. Telah menjadikan ia. Fi'il madi. Kalau mudhari' ia menjadikan. Kalau amar, jadikanlah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau jadikan. Kalau isim fa'il, yang menjadikan. Isim maf'ul, yang dijadikan. Okey, kita jumpa satu lagi, yazharuna. Yazharuna di sini kita buang waw nun. Waw nun itu tanda jamak, jadi yazharu saja. Kalau nak dibuat fi'il amar, matikan ra tu. Har. Har. Jadi awalnya apa nak bunyi? Kalau ujung dah bunyi har, awalnya apa nak bunyi? Izhar. Izhar. Kalau nahi, la tazhar. Ya. Isim fa'ilnya zahirun. Panjangkan za. Zahirun. Isim maf'ulnya mazhurun. Fi'il madi tak sebut lagi. Zahara. Zahara. Zahara yazharu. Ya. Baik, sambung lagi ayat yang ke-34. Wali buyutihim, dan bagi rumah-rumah mereka. Dan bagi rumah-rumah mereka. Buyut atau jamak taksir ya. Daripada baitun, rumah. Abwaban, pintu-pintu. Wa surur, dan tempat-tempat duduk. Dan tempat-tempat duduk. Alaiha, atasnya. Yattaqiun, ya. Mereka bertelekan.
Nah, dalam mereka itu bersandar-sandaran. Ya. Baik, ayat ini adalah sambungan ayat yang ke-33, ada kaitannya. Wali buyutihim abwaban, dan bagi rumah-rumah ya mereka ya, abwaban, pintu-pintu. Pintu-pintu tu masih atop kepada yang dulu, yang sebelumnya, iaitu ya diperbuat daripada perak, ya. Wa surur, ya, bukan hanya pintu-pintu, tapi ya dia punya tempat-tempat duduk, ya, tempat-tempat duduk alaiha yattaqiun, mereka bertelekan atau mereka bersandar pun dibuat daripada perak, ya. Jadi kemegahan ya manusia-manusia yang kafir ni, ya. Jadi sampai kalau boleh nak dibuat rumahnya berbumbungkan emas, macam itulah, ya. Kemudian pintu dan katilnya berbumbungkan perak, kalau boleh macam itulah, ya. Kemudian kita sambung lagi, ya, sambung ayat yang seterusnya. Wa zukhrufan, dan perhiasan-perhiasan. Ini baru masuk, zukhruf, kita punya surah, ya. Dan perhiasan-perhiasan. Wa'in, dan tidak lain. Wa'in, dan tidak lain. Kullu, masing-masing. Zalika, itu. Lama, melainkan. Mata'ul, kesenangan. Al-hayati dunia, kehidupan dunia. Wal akhirah, dan akhirat. Inda rabbika, di sisi Tuhan engkau. Lil muttaqin, bagi orang-orang yang bertakwa. Baik, saya masuk mula, ya. Wa zuhrufan, dan perhiasan-perhiasan. Maknanya Allah juga akan buatkan perhiasan-perhiasan, iaitu perhiasan-perhiasan tu daripada emas, ya. Wa in kullu zalika lamma mata'ul hayati dunya. Dan tidak lain masing-masing itu, ya, dan tidak lain masing-masing itu, ya, lama, ya, melainkan mata'ul hayati dunya, kesenangan kehidupan dunia, wal akhirah, dan akhirat, inda rabbika. Ini sampai dunia dulu, ya. Sebab itu ada tanda jim tu, mana harus, ya, kita berhenti kat situ. Sebab dikatakan bahawa perhiasan-perhiasan itu semuanya tidak lain melainkan hanyalah kesenangan kehidupan dunia. Berhenti situ, mana ada jim tu memang ada jaiz. Kena berhenti kat situ lebih baik. Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Dan di akhirat pula, ya, perhiasan-perhiasan itu ada di sisi Tuhan engkau. Lil muttaqin, untuk orang-orang yang bertakwa. Orang kafir tak dapat perhiasan-perhiasan itu, ya. Di akhirat besok, ya, perhiasan-perhiasan itu, ya, untuk orang-orang yang bertakwa. Di dunia, ya, semua itu
Ya, untuk orang beriman dan juga orang kafir semua dapat merasai perhiasan-perhiasan kehidupan dunia itu. Sebab itu semua adalah mata'ul hayati dunia, untuk kesenangan kehidupan dunia. Tapi di akhirat orang kafir tak dapat. Orang kafir tidak akan dapat perhiasan-perhiasan itu lagi, melainkan lil muttaqin, yaitu untuk orang-orang yang bertakwa. Itu surah Zukhruf, ya. Maknanya perhiasan. Baik, ayat selanjutnya 36. Waman dan barang siapa ya'si, ia berpaling, an dari zikri, peringatan, Ar-Rahman, Ar-Rahman, nuqayyid, kami adakan, lahu, baginya, syaitanan, syaitan, bahwa maka ia, lahu, baginya, qarin, menjadi teman. Semak semula. Wa may ya'shu an zikri rahman, dan barang siapa ia berpaling dari peringatan Ar-Rahman, maksudnya yang berpaling daripada Al-Quran. Ya, zikri ni maknanya ialah Al-Quran. Jadi barang siapa yang berpaling daripada Al-Quran ini, nuqayyid lahu syaitana, ya, kami adakan baginya syaitan, fa huwa lahu qarin, maka ia baginya menjadi teman. Jadi kena ingatlah bahawa kalau kita tak bertemankan Al-Quran, artinya kita akan bertemankan syaitan. Ya, kalau kita, ya, berpaling daripada Al-Quran, maka yang memimpin adalah teman-teman syaitan. Teman-teman syaitan yang memimpin kita, ya, ke jalan yang akan merosakkan dan memusnahkan kita. Sebab itu, ya, diterangkan di sini, ya, zikri maknanya ialah peringatan, itu maknanya ialah Al-Quran. Jadinya orang yang berpaling dari Quran memang adalah syaitan yang akan jadi teman dia. Sebab itu Quran ni kan memimpin ke jalan yang lurus. Kalau Quran dah tak nak, ya, pimpinan apa yang nak? Ya. Mana cerita apa lagi yang kamu nak selain daripada Al-Quran? Kalau Quran dah tak nak, ya, sudah tentulah pada masa itu syaitanlah yang akan jadi temannya untuk memimpin dia, ya, kepada jalan yang sesat. Okey, satu man ni mana jazam dan syarat, ya. Ya'shu ni dia hilang waw. Asalnya ya'shu ada waw. Waw tu hilang. Ya. Shim waw tu hilang sebab man tu jazam dan syarat. Dan jawab syaratnya ialah nuqayyid. Nuqayyid itu jawab syarat, ya. Sebab itu dia mati, fi'il mudhari' ni. Nuqayyid, mati. Asalnya nuqayyidu. Dia mati, nuqayyid, ya. Jadi itu saja untuk hari ini. InsyaAllah kita sambung pada lain masa.